Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Salam sejahtera Allahu Akbar Allahu Akbar Allahu Akbar Walillahilhamd Saya ucapkan kepada umat Islam Seluruh negara Aid Mubarak Minal Aidin Wal Faizin Wal Maqbulin Kullu Am Wa Antum bikhair Kita menyambut sebenarnya hari kemenangan Meraihkan kejadian dan fitrah sebagai ketentuan yang Maha Esa. Maka genggamlah erat nilai yang ditekankan Madrasah Ruhiyah Ramadan ini supaya dapat kita tingkatkan amalan dan budaya lama yang merosakkan serta punya usaha dan keyakinan yang tinggi dalam menggapai maknanya. Aid hari fitrah Mubarak ini hari kemenangan meraihkan kejadian dan fitrah sebagai ketentuan yang Maha Esa. Maka genggamlah dengan erat nilai yang ditekankan dalam madrasah ruhiyah Ramadan. Yakni meninggalkan amalan dan budaya lama dan yang merosakkan yang mesti punyai usaha dan keyakinan yang tinggi dalam menggapai maknanya. La ilaha illallah wahdah Sadaqa wa'dah Wa nasara abdah Wa azza jundahu Wa hazamal ahzaba wahdah Pengakuan Allah SWT Tentang mencapai dan mencatat kemenangan Dan kemenangan ini hanya dengan tekad kita Mengangkat martabat diri Keluarga Dan manusia, insan ke tahap yang lebih baik Keadaan fitrah primordial yang disebut dalam doa kita sebentar tadi. Maka mudah-mudahan dapat kita capai apa yang dicita-citakan seperti mana yang terangkum dalam firman Allah Subhanahu wa taala in uridu illa al-islah mastata'tu wa ma tawfiqi illa billah Alaihi tawakkaltu wa ilaihi uniba. Yang bermaksud aku hanyalah bertujuan melakukan islah, pembaharuan atau perubahan atau reformasi sedaya upayaku dan tiadalah aku beroleh taufik untuk menjayakannya melainkan dengan pertolongan Allah. Kepada Allah jualah aku berserah diri dan kepadanya lah aku kembali. Surah Hud ayat 88. Perjuangan ini tentunya menuntut kesabaran dan kebijaksanaan. Kerana kenyataan dalam hidup dengan pelbagai pancaroba menuntut hikmah kebijaksanaan dalam tindakan yang kita lakukan. Perjuangan menuntut kesabaran dan percanaan yang cermat mengimbangi seluruh aspek tata negara dan kenegaraan. Kegopohan ini menjanjikan kegagalan. Kenanglah kisah Sayyidina Umar bin Abdul Aziz radhiyallahu an dengan anaknya Abdul Malik bin Umar tatkala beliau ditanya, "Wahai ayahandaku, Mengapakah tidak kau laksanakan hukum dengan segera? Demi Allah, aku tidak kisah sekiranya seluruh dunia menentang kita demi perkara yang hak. Namun, Omar Abdul Aziz dengan segala hikmah dan kebijaksanaannya menasihati anak andanya. La ta'jal ya bunayya. Janganlah gopoh, wahai anak daku. Sesungguhnya Allah Ta'ala mencela arak dalam Al-Quran sebanyak dua kali. Dan tiga kali ketiga barulah mengharamkannya. Sesungguhnya aku bimbang jika aku melaksanakan kebenaran kepada manusia secara total keseluruhannya. Nescaya rakyat akan menolak Islam secara keseluruhannya sehingga tercetusnya fitnah. Dalam pentadbiran kerajaan hari ini kita harus menimba pengalaman dan kebijaksanaan tokoh negarawan silam supaya menghindar yang mudarat dan mengangkat serta mencipta manfaat kita tidak menuntut semata-mata perakuan dan kepu dan kepujian malah teguran dan kritikan yang membina juga amat Diperlukan dalam negara Negara kita harus Memupuk kebersamaan Nilai Supaya karamah insaniah Diperteguh Sementara Negara yang kita warisi ini Banyak yang Perlu diperbaiki Dan memaknai Maksud tingkat tertinggi Ramadan Dalam konteks yang sama Ingin saya tegaskan bahawa negara ini memerlukan kekuatan semua pihak, semua wilayah, semua kaum dan melonjakkannya ke tahap yang terbaik dan bermaruah. Kita tidak boleh sisihkan malah, malah memusuhi mana-mana kelompok, majoriti atau minoriti, mana-mana kaum atau agama atau kepercayaan atas apa alasan sekalipun. Firman Allah Subhanahu Wa Ta'ala Ya ayyuhan nasu inna khalaqnakum min dhakarin wa untha wa ja'alnakum syu'uban wa khaba'ila lita'arafu inna akramakum inda Allahi atakum inna Allah alimun kabir. Wahai umat manusia sesungguhnya kami telah menciptakan kamu dari lelaki dan perempuan dan kami telah menjadikan kamu berbagai kaum dan suku kabilah supaya kamu saling berkenalan antara satu sama lain. Surah Al-Hujurat ayat 13. Kerangka pembinaan bangsa ini tidak diberikan alasan untuk meremehkan kepentingan Islam sebagai agama persekutuan. Meningkatkan pelaksanaan syariah di negara kita. Malah kita harus tegas, pasti dan tidak kelihatan bertolak ansur dalam kesungguhan kita memupuk nilai dan membina negara yang bermaruah. Namun, jangan kita anggap ini sebagai suatu sijil peluang untuk meremehkan, menghina atau merusakkan kaedah budaya dan cara hidup orang lain. Inilah perimbangan keseimbangan yang perlu dipertahankan dalam semangat kita di Malaysia merayakan hari raya Aidilfitri Mubarak ini. Sepekara yang kita harus terima. Inilah satu kepulauan Melayu khususnya di Semenanjung Tanah Melayu, Sabah dan Sarawak di mana sambutan hari raya itu silaturahmi itu diucapkan dengan maaf zahir dan batin. Dia tidak ada di tradisi Arab, tidak di tradisi Afrika tidak di tradisi umat Islam yang lain. Ya, dia tidak lari daripada inti tonggak mesej Islam itu sendiri. Jumpa bermaaflah. Kita semua lakukan kesilapan dan kelemahan. Jangan kita terlalu sombong untuk mengaku bahawa kita sudah sempurna. Ada ketelanjuran, ada kata-kata kesat, ada kemarahan. Maka ambillah peluang ini, maaf zahir batin dengan keikhlasan yang terpancar dari hati nurani kalbu sendiri. Dan ini juga yang ingin saya sampaikan kepada seluruh umat Islam dan rakan-rakan kita dalam masyarakat Malaysia seluruhnya iaitu memohon maaf seandainya ada keterlaluan kata, ada kesilapan bahasa ataupun yang telah menyentuh perasaan rakan-rakan dan saudara mara. Akhirul kalam, kita doa supaya kita punya kekuatan yang cukup membina perpaduan, merancak pertumbuhan, kasih kepada yang melarat, memperkasa rakyat dan menjelmakan kejayaan. Malaysia mesti terus kuat dan makmur. Selamat Hari Raya Aid Mubarak kepada seluruh umat Islam dan kepada yang akan melakukan perjalanan ke kampung halaman pandulah dengan cermat paculah dengan sifat kasih kepada yang tersayang wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh